Okay guys, hari ni say hi. Kedai mana? Kedai ni.
Tahun baru. Dia lepaskan belon. Ada mengapi belon saja belon. Tak nampak lah. Belon. Baik, tepi. Tepi. Naik ke weh? Tu di ujung jalan tu ada signboard warna merah, Kumi Railway Station. Kita nak jalan kaki sampai situ. Berapa kilometer ni? Ujung kali tu. Baiklah, mari kita berjalan kaki.